Hai, hari ni kita masak rendang. Hari ni master chef yang masak. Nak tahu siapa master chef kita? Tidak, tada! Hari ni abang tak pegang panah. Abang tak pegang sudip. Mana sudip dia? Ni sudip dia. Kang tak pegang kan? Kena tarik telinga ni orang rumah. Tengok apa benda ni. Ni jering. Ni paru. Ni rendang Minang pure jering dengan paru Yang macam-macam. Selamat Hari Raya, jangan marah-marah.